Mendayang. Gini aku bang. Jadi ini sebuah petisi ini. Anu lihat orang kupingnya. No. Oke. Bila tu nak apa? Wanita itu sepatus. Aisyah kasih dia. Gini aku bang. Dia tu penyumbis kasih dia. Jadi aku semua. Gini aku bang. No. Oke, tak sama Merinoy. Paano masabi? Saya di Manila wa sa. Paano masabi? Padayon ang pagkalautas ni. Di na? Oh. Kapato ka na? Di na pagsikundi ha? Mahalabi na. Suktok siya. Higher! Lower! Higher! Oh, higher. Gini ako ba? Wala awat ha? Awat ha? Awat ha? Alam mo ba?